Pertama menyuruh. Siapa lah yang Dua Lipa kat sini? Layan eh? Wow! Air jadi Dua Lipa boleh tak? Boleh, boleh. Must sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. My love, he makes me feel like nobody else, nobody else. My love, he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself. Okay. One, don't pick up the phone, you know he's all I'm calling cause he's drunk and alone. Don't let him in, you have to kick him out again. Don't be his friends, you know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you run to him, you ain't getting over him. Korang boleh kuat lagi. Come on, kuat lagi, bangun! I gotta tell them to myself. I got no rules to have. Okay, lepas ni nyanyi sama-sama eh. I keep pushing forwards, but he keeps pulling me backwards. Biasa-biasa je. Belum keluar lagi. Habis nak keluar time bila? Ah, cumi-cumi lambat lagi. Ah, okey, disebabkan saya pun tak nampak abang-abang yang dekat belakang tu. Kan? Jadi saya rasa saya nak naik atas. Tapi untuk lagu yang seterusnya. Allahu Akbar. Oh, okey. Wah, dah nampak dah semua. Oh, ramai rupanya. Saya tadi kat bawah, saya pun tak nampak. Oh, handsome. Oh, cantik. Okay, so far, Gegaria best ke tak? Nak datang lagi ke tak? Hah? Nak? Kalau saya ada, korang nak datang lagi ke tak? Okay, itu yang saya nak dengar. Okay, terimalah lagu seterusnya. Lagu apa? Hah? Cemburu? Oh, dah tahu dah ni saya punya sekuen lagu ni. Tapi kalau lagu Pemata Hati kejap lagi, boleh nyanyi sama-sama tak? Korang akan stay tak? Okey, terimalah lagu Cemburu. Ha.
penggodamu. Sama usah kau toleh dia kembali. Kerana aku di depan kamu. Jangan kau coba untuk dekati. Kena duniamu, kena aku cemburu. Dengan gaya mengada, dia datang menyapa aku. Wapa? Dia terlalu mencuba, tapi aku percaya engkau selalu setia. Benar, aku selalu cemburu. Kena dia selalu coba untuk menggodamu. Usah kau toleh dia kembali. Kerana aku di depan kamu. Jangan kau coba untuk dekati. Kena duniamu, kena aku. Wow, wow. Ha. Jangan engkau pernah terlupa. Jangan kau cuba untuk dekati. Kena duniamu, kena aku. Jangan kau cuba untuk mendekatinya. Kerana aku, kerana aku cemburu. Best rupanya. Best kan? Penat pun penat juga. Tapi tadi saya rasa tak cukup lagi ya. Jadi saya rasa saya akan habiskan persembahan saya di sini saja. Ah, belum lagi? Kenapa belum? Apa dia? Cumi-cumi? Alah, semua macam lemah je. Saya kalau awak lemah, saya pun macam lemah juga. Sana? Ha, saya macam alah, lemah letut saya nak nyanyi. Sana? Okey, sebelum saya start nyanyi lah, saya nak test sikit lah bahagian chorus. Boleh? Lagu cumi-cumi tu lah. Boleh eh? Boleh tak? Okey. Satu, dua, tiga. Jujurnya aku suka. Kuatlah lagi. Itu bunyi telefon. Alah, itu je ke? Alah, macam tak semangat je. Dah makan ke belum? Ha? Dah makan dah? Belum, patutlah. Okey, lepas ni mungkin kita... Kalau ada rezeki, kita jalan sama-sama. Pusing satu ni, kita makan. Ui, laju. Kalau boleh nyanyi sama-sama, mungkin saya akan teman awak semua makan. Kejap lagi. Boleh? Boleh eh? Okay, lagi sekali je. Last je saya nak dengar. Chorus. Cumi-cumi. Satu, dua, tiga. Ya ke? Ya ke? Awesome. Okay, kita nak hype yang sama. Eh, bunyi telefon pula. Alright, terimalah lagu Pematah Hati. Kau mencuba lagi memanggil kembali. Di saat kau sunyi, lagi kau cuba lagi. Ku tak peduli, ku tak
Assalamualaikum.